Selamat pagi dan salam sejahtera kepada panel. Hari ini kami akan membentangkan tentang projek yang kami hasilkan, yaitu Coin Shoe Dryer. Seperti yang kita ketahui, saya dan ahli kumpulan saya, Isaac Philip Alban Lucy, akan membentangkan tentang projek ini. Projek yang kami hasilkan adalah inovasi daripada produk yang sedia ada sebelum ini. Mengapa kami ingin mencipta Coin Shoe Dryer? Seperti yang kita ketahui, kasut adalah sebahagian daripada kehidupan pelajar di mana-mana sahaja. Baiklah, mengapa kami ingin mencipta Coin Shoe Dryer? Karena kami ingin menyelesaikan beberapa masalah yang dihadapi oleh pelajar-pelajar, khususnya di Politeknik Muka, mengenai penjagaan kasut mereka. Oke, apakah masalah yang kami ingin selesaikan? Yang pertama adalah kebanyakan pelajar menggunakan kasut yang mudah basah. Selain itu, pelajar juga menghadapi kesukaran untuk mengeringkan kasut mereka. Lebih-lebih lagi pada waktu hari hujan dan juga mengambil masa yang agak lama, yaitu berjam-jam untuk mengeringkan kasut mereka. Oke, objektif kami adalah untuk menghasilkan shoe dryer ataupun pengering kasut. Dan yang kedua, to fabricate a shoe dryer with a coin acceptor. Kami ingin mencipta shoe dryer yang digunakan bersama dengan penerima shilling. Okay, skop kami adalah produk ini sesuai untuk bisnis ataupun marketing. Yang kedua, produk ini menggunakan Arduino Uno sebagai sistem controller. Dan juga kami membuat produk ini khusus untuk pelajar Politeknik Muka. Dan juga kami menggunakan metode pengering atau kami menginovasi metode-metode pengering di dalam sebuah mesin untuk mencipta Coin Shoe Dryer. Kami akan mencipta, untuk skop yang terakhir adalah kami mencipta sebuah kotak yang digunakan untuk mengeringkan kasut. Oke, seterusnya metodologi kami. Oke, sebelum itu kami ingin memberitahu tentang flowchart untuk Coin Shoe Dryer. Ini adalah yaitu daripada permulaan sehingga Coin Shoe Dryer ataupun sehingga kasut itu selesai dikeringkan, seperti yang kita lihat di dalam gambar tersebut. Seterusnya adalah list of material. Oke, secara kasar budget yang kami gunakan adalah dalam Rp300. Beberapa item yang kami gunakan seperti Hot bulb, yaitu lampu panas, juga mini fan, Arduino Uno, wire-wire extender untuk wiring, dan LCD display, coin acceptor, aluminium heat insulator, plywood. Untuk frame, kami membuat frame Coin Shoe Dryer itu menggunakan plywood. Manakala untuk metode pengeringan dia, kami menggunakan aluminium heat insulator untuk menebat haba di dalam. Pit shoe dryer, yaitu shoe dryer yang sedia ada, juga hot bulb, dan juga mini fan. Oke, ini adalah sketching secara kasar pada permulaan projek. Dan ini adalah sketching yang benar mengenai projek tersebut. Di mana projek yang kami hasilkan adalah seperti sebuah kotak, dan di bahagian ini adalah tempat untuk meletakkan sistem dia seperti dan juga coin acceptor. Oke, untuk keputusan dia saya akan menyatakan objektif pertama, yaitu untuk desain shoe dryer. Setelah projek ini dilakukan, beberapa masalah kami hadapi, yaitu part Arduino Uno nanti akan diterangkan dalam demo project oleh Isaac Philip. Oke, plan shoe dryer yang ingin kami hasilkan adalah seperti dalam gambar raja berikut. Kami ingin menghasilkan sebuah sistem di dalam kotak tersebut untuk menghasilkan Coin Shoe Dryer tersebut. Walau bagaimanapun, kesukaran dalam
beberapa yang akan dijelaskan dalam demo project nanti. Oke. Untuk metode pengeringan, kami telah membandingkan beberapa item, yaitu yang pertama adalah hot bath, yang kedua adalah hot bath bersama kipas, dan juga yang ketiga hot bath bersama kipas dan juga aluminium. Oke, dan yang terakhir adalah hot bath, kipas, aluminium heat insulator dan juga shoe dryer yang sedia ada. Oke, baiklah. Setelah kami mengkaji, keputusan terbaik adalah dengan menggunakan keempat metode pengering. Oke. Masa yang diambil untuk kasut itu kering setelah kami memilih 4 metode pengeringan, yaitu 3 bahagian kami lakukan selama 30 menit, selama 45 menit dan juga selama 1 jam. Dan ini juga akan saya terangkan. Semasa 30 menit, kami mendapati bahawa kasut itu masih lagi basah. Setelah 45 menit, kasut itu separuh kering, di mana bahagian dalam masih ada yang basah. Oke, setelah 1 jam, kami menganggarkan 1 jam, kasut itu kering sepenuhnya. Oke, ini adalah coin acceptor, di mana menggunakan sebelum menghadapi masalah, coin acceptor ini berfungsi dengan baik, di mana sekiranya masukkan koin ataupun shilling, coin acceptor ini berfungsi dengan baik dan ditunjukkan dalam LCD tersebut. Oke, ini adalah final look project kami, yaitu setelah project kami selesaikan seperti yang kami rancangkan. Walau bagaimanapun, terdapat beberapa masalah yang akan diterangkan dalam demo project oleh Isaac nanti. Oke, seterusnya untuk kesimpulan. Dalam kesimpulan, semasa menjalankan project ini kami menghadapi beberapa masalah yang agak sukar dielakkan, seperti penggunaan Arduino Uno yang akan diterangkan dalam demo project nanti, agak sukar untuk perlu pengetahuan lebih untuk membuat wiring ataupun pewayaran dalam coin shoe dryer tersebut. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Salam sejahtera kepada para pensyarah dan panel sekalian. Saya Isaac Alban dan rakan saya Swini ingin membentangkan projek kami, iaitu coin shoe dryer. Pertama sekali, saya wakil dari klien ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penyelia kami, iaitu Encik Len bin Anwar Rigos, atas tunjuk ajar dan pemberian ilmu kepada kami untuk menjayakan projek ini. Tanpa melengahkan masa, saya akan memulakan pembentangan ini dengan pengenalan setiap komponen yang kami gunakan di projek ini. Kami menggunakan komponen coin acceptor, hot bath, dryer dan juga kipas. Untuk kipas, lampu, dryer, caranya yang berfungsi ialah dengan pemasangan ke relay dan Arduino. Fungsi coin acceptor ini pula adalah untuk mengaktifkan lampu dan juga kipas serta dryer. Cara pemasangan coin acceptor ini pula ialah menggunakan jumper kabel yang dikonekkan ke Arduino serta relay. Dari situ berfungsinya coin acceptor ini. Setelah kita masukkan duit shilling ke dalam coin acceptor ini, data yang diperoleh akan keluar di LCD. Tapi malangnya, LCD kami tak berfungsi dengan sepenuhnya seperti yang nak kendaki kerana jumper kabel yang kami gunakan semasa patri LCD ini hangus, dan sebab itulah LCD kami tak berfungsi seperti yang nak kendaki. Lampu dan kipas kami juga tak berfungsi seperti yang nak dikendaki kerana salah pemilihan kabel dan salah pendawaian di bahagian relay. Cara mengatasi masalah ini ialah kita seharusnya memilih kabel sesuai seperti wire soket
untuk pendawaian di bahagian lampu dan kipas. Untuk bahagian LCD pula, kita seharusnya patri dengan lebih kemas dan lebih berhati-hati lagi semasa patri supaya ianya tidak hangus dan mencukupi kuantiti patri yang diperlukan. Fungsi setiap komponen ini ialah LCD supaya kita tahu berapa banyak data, berapa banyak duit shilling yang kita telah masukkan melalui coin acceptor ini. Manakala kipas pula, dia akan melakukan pergolakan udara di dalam bahagian ini. Manakala lampu akan memanaskan di bahagian ini melalui haba yang dihasilkan oleh lampu, dan ia akan mengeringkan di bahagian luar kasut. Bagaimana pula dryer akan mengeringkan di bahagian dalam kasut supaya proses pengeringan kasut itu lebih cepat. Setelah semuanya selesai, bunyi bip akan didengari daripada buzzer sebelah sini yang menandakan yang proses pengeringan telah pun selesai. Akhir sekali, cadangan kami untuk projek ini di masa akan datang ialah dengan menggunakan pengering rambut untuk menggantikan lampu supaya proses mengeringkan kasut menggunakan haba akan menjadi lebih cepat. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.